السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ علي كنت بتمو دلنا the beginning of the new beginning. Hari ini saya akan bicarakan tentang pengalaman saya bertemu dengan antara pemimpin pengasas pasukan TAN yang bagi kalangan pemimpin PAS dan penyokong PAS. Tentu dia memiliki tokoh yang cukup banyak berjasa kepada PAS di Kelantan. Tokoh yang saya refer itulah Jaafar Awas. Jaafar Awas adalah seorang berbahasa Arab berasal dari Yaman dan telah lama bermasa di Malaysia, di Kelantan dan melakukan perniagaan yang besar khusus dalam bidang-bidang jual kitab-kitab agama dan berbarang kepada saya mula mengenali tokoh Al-Ajran Jaafar Awas sewaktu saya bertugas sebagai wartawan sembilan kepada Khabar Watan itu pada tahun 1988 dan kalau kita menyemak kembali sejarah politik negara pada waktu itu wujudnya perpecahan UMNO di antara penyokong-penyokong yang menyokong Tun Mahathir dan satu pihak lagi yang menyokong pada tokoh pemimpin Kelantan yang agak banyak berjasa iaitu Tengku Razali Hamzah. Ekoran daripada pertandingan perebutan jawatan pasukan UMNO pada 24 Disember 24 April 1997 UMNO berucah kepada dua dan hasil daripada itu wujudnya Parti Semangat Melayu Pakenang. Dan pada waktu itu Akhbar Watan banyak menyiarkan berita-berita yang berpihak pada yang menyokong pada Parti Semangat Pemenang. Dan pada waktu itu PAS amat rapat dengan pemimpin-pemimpin Parti Semangat Pemenang. Apa yang menarik mengenai Jaafar Awas, beliau merupakan seorang pemimpin PAS yang banyak memberikan khidmat sosial kepada masyarakat Islam khususnya di sekitar di Kelantan dan difahamkan banyak beliau juga banyak membantu pemimpin PAS yang masuk bertanding dalam peraya dan memberikan terasi bantuan dari segi kawangan dan yang paling menarik bagi saya Jaafar Awas Al-Jahannya Puan beliau pernah berkata kepada saya saat yang paling bahagia sekali bagi beliau ialah apabila melihat perpaduan di antara bangsa Melayu iaitu pada tahun 1973 berlakunya kerajaan campuran kerajaan bahasa nasional di mana pada waktu itu di bawah UMNO di bawah Pemantung Abdul Razak Malaysia telah melakukan kerjasama dengan PAS dan PAS telah menyertai Barisan Nasional dan pada saat itu tidak ada perbincangan politik bangsa Melayu dan perkara itu paling-paling disenangi oleh Al-Jahannya Jaafar Awas dan satu hal lain lagi Jaafar Awas banyak membantu pendatang-pendatang Islam dari Rohingya yang datang ke Kelantan tinggal di Kelantan dan menjual buku-buku agama dan peralatan ibadah kepada masyarakat ini dan saya difahamkan dia memberi memberikan bantuan modal percuma kepada pendatang-pendatang yang melakukan perniagaan di sini mereka cuma dibekalkan kitab-kitab agama, peralatan agama dan apabila telah melakukan hasil jualan itu mereka baru dibayar modal kepada Jaafar Awas dan satu hal lagi yang menarik tentang Jaafar Awas ini dia merupakan seorang hafiz Al-Quran, Tafiz dan sama waktu dan dipahamkan
khususnya pada Tuan Bia kerap membaca Al-Quran siang dan malam, dan pada waktu berniaga juga beliau kerap melakukan bacaan Al-Quran dan Al-Quran Zikir. Sekian sementara.